Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 From Hamburg. Siapa ingat saya pernah share yang saya akan beli kereta Polestar electric car? Jual dah kereta ni, bye-bye. Because kita orang akan dapat new car. Kita orang decide for Hazan? Polestar Electric car Polestar. Yes. Tada! Inilah dia. Finally kami setuju untuk memilih electric car. So kita orang dah jual dah kereta Audi kita orang yang lama tu sebab kita orang tak tahan dengan harga duit minyak. Actually, bila kita bercakap pasal electric car, mostly ramai yang takut mengenai dia punya bateri kan. Berapa lama bateri ni mampu bertahan, macam mana pasal nak charging station, is it ada banyak, senang ke, mudah ke, takut tiba-tiba on the way terkendala, betul tak? Even saya sendiri pun agak risau, macam saya nak pergi rumah kawan saya, mampu tak kereta ni berjalan kan, takutkan halfway tiba-tiba tak cukup bateri, kat mana saya nak charge, macam mana? So saya rasa seperti anda semua juga, seperti ramai juga orang akan tertanya-tanya kan, benda ni mungkin orang rasa macam tak confident untuk ada electric car. Untuk meyakinkan anda semua, hari ni kita orang take a challenge, memandu kereta Polestar jarak jauh, pergi ke rumah nenek Michael. Macam mana? Mampu ke? Saya pun agak seram juga ni sebenarnya. Tapi Michael macam confident kata, of course, okay, now I pun nak show you. So saya rasa okay, tak payah nak show saya saja, boleh show anda semua juga. So let's go. Semua orang tengah getting ready now. Let's go. Video kali ini saya nak share mengenai kereta Polestar. Ramai orang DM saya bertanyakan mengenai electric car yang kami gunakan, iaitu Polestar. Mengapa kami memilih Polestar, kenapa tak Tesla, atau mengapa kami choose untuk memilih electric car. So kalau siapa yang follow Instagram saya, mereka tahulah yang saya ada banyak juga sedikit sebanyak update mengenai kereta ini. Kerana permintaan ramai, kami decide untuk buat video review mengenai kereta ini. So, ke mana destinasi kita, Hazal? Kita pergi rumah nenek I. Kita pergi ke rumah nenek Michael. Rumah nenek Michael daripada tempat kami ke sana, kalau straight 245 km. So, kita orang semalam dah charge kereta ini sampai 98 kan, 98%. So, kita tengok bagaimana dia mampu ke tidak. Kalau kita straight pergi ke rumah nenek Michael dalam 90%, bila sampai di sana 90% ada lagi bateri tu. Kiranya mampu sebenarnya. Tetapi kami tak naklah macam dah nak habiskan bateri kau-kau. So kita orang akan singgah in between for lunch, dan sambil tu kita orang akan charge kereta. Kami juga agak curious nak tahu, is it senang nak dapat tempat-tempat charger station dekat sepanjang perjalanan itu kan. So we will see. And kalau korang tengok, seorang missing, Laila, Noah, Louisa. Mana Sofia? Sofia ada cheer training, so dia tak join. That's why buatkan kami rasa okey lah, kita pergi hari ni lah kan. Sebab dalam kereta Polestar ni just 5 seater saja. Lagi 17 minit kita orang akan berhenti rehat
untuk makan tengah hari. Sambil tu saya nak ceritalah kenapa kami memilih electric car. Adakah mudah electric car di Jerman sekarang berbanding dengan kereta lain? Adakah mahal electric car? Kalau mahal, kenapa kita still pilih? Benda-benda bab ni kita boleh tanya dengan Michael. Kenapa ambil electric car? Electric car is actually more environmentally friendly. Yes. Sebab dia tak ada keluar asap, dia tak ada keluar CO2, tak ada apa-apa lah, tak ada emission apa benda pun. So yang bagusnya dia depends dengan kita punya elektrik sendiri kat rumah. So macam kita punya elektrik kat rumah, kita memang pakai 100% green electricity kat rumah. So means dia datang daripada kincir angin semua tu. So memang elektrik ni kita pakai bersih lah kiranya. So tak ada cakul ke apa pakai atau gas ke apa benda. Lagi satu is sini minyak agak mahal sangat. Macam sangat contohnya mahal. Nak isi penuh kereta dalam 100 euro. At least itu dalam lebih kurang RM500 sekali isi penuh. Sekali isi penuh. Tu dah berapa dah. Kalau pakai kereta elektrik ni kita charge, kita isi penuh dalam 25-30 euro. So memang boleh nampak kan beza dia. So lagi satu is dia punya tax tak ada. Kereta ni tak kena bayar tax. Memanglah kalau kita beli kereta ni dia berganda lah mahal harga dia. So sebab itulah dia punya benefit mesti kena ada banyak lah kan. So tak ada tax. Kalau kita nak charge lagi murah. Kalau kita nak pergi city kan kita kena parking mahal. Yang so, kita tak cakap yang parking dekat city adalah free. Dekat city parking free. Lagipun kalau kita charge dekat dalam city atau dekat rumah pun murah lagi. Yes. So kalau kat rumah pun kita boleh charge. Macam selalunya kita kena pergi petrol station, bazir masa sikit lah kan, ambil minyak semua. Tapi orang katakan sekarang elektrik mahal. Sini still lagi murah pada compare dengan minyak. Betul. So kalau kita isi kat rumah macam overnight contohnya, macam kita ada yang charging station, kita charge dalam 4-5 hours lah kereta dah penuh. So malam balik rumah charge kereta dah boleh pergi jauh balik. Betul. So bukannya hari-hari nak kena charge. And even kalau kita orang super charge kan, kiranya mahal lah super charge kan, dalam setengah jam dah full. Itu pun kita orang bayar like 25 euro. So maknanya still murah kan. So sebab itulah saya rasa pun memang banyak lah benefit dia. Of course ada pro and cons, tapi saya rasa lebih banyak pro daripada cons. Sebab itulah kami memilih electric car. Dan yang paling penting dia adalah environment friendly kan. Daripada segi maintenance. Itulah dia. Satu lagi good point. Maintenance dekat kereta ni macam tak ada. So dia tak ada minyak hitam, dia tak ada engine yang kena check, tak ada timing belt, dia tak ada gear kan, dia tak ada gearbox semua. Sebab electric car kan single gear je. So jadi dia memang tak ada maintenance. Cuma satu kena buat, kena tambah air untuk wiper. Itu je. Itu sahaja. Ya. Benda lain tak ada. Ya. Brake pun jarang guna sebab kereta ni tak pakai brake, dia pakai engine untuk brake. Yes. So jadi memang banyaklah jimat. Yes. So maintenance pun sangat easy. So daripada situ kesimpulannya banyak poin-poin yang membuatkan kita orang memilih electric car. So macam mana Hazal, steady bawa walaupun dalam highway? Memang relax bawa full star sebab dia macam tak payah concentrate kan. So dia memang autopilot. Dia ada autopilot. Exactly. Apa maksudnya autopilot tu? Dia akan buat semua sendirilah. Macam contohnya lepaskan gear pun dia bawa sendiri. Ya, yang dekat situ boleh nampak ya yang dia akan bagi tahu macam you kena pegang. Asyik kata you kena pegang sekarang. Dia just suruh pegang je supaya orang tertidur. Dia suruh jangan tertidur. Dia suruh macam berjaga-jaga. Careful. Tapi sebenarnya dia bawa sendirilah. Sebenarnya dia bawa sendiri. Ya. Ini dia punya monitornya. Macam-macam apps. Ianya seperti handphone dan macam-macam apps semua yang dah built in. Pakai Android Auto. And Spotify pun semua dah ada kat sini. And dia tak connected dengan handphone because dia ada built-in internet. Dia ada browser dia sendiri. Cuma sekarang ni sebab tengah driving, so tak boleh on. Nanti saya tunjukkan bila saya on browser dia. Bermakna yang kita boleh tengok YouTube lah yang dalam kereta ni. YouTube, Netflix, exactly. Live TV semua. Live TV. Dan kalau nak tengok juga pasal kereta ni punya apa benda yang ada kita nak ubahkan, so dia ada dia punya setting di situ. Dan juga setting ni ada di dalam handphone juga, handphone saya. Apa yang menariknya kereta Polestar ini, dia tak ada kunci kereta.
Okay, dia ada kunci kereta, tetapi kita boleh juga naik kereta ni tanpa kunci kereta. Sebab kunci keretanya boleh dalam handphone. Tapi handphone tu hanya satu ya, kepada handphone yang berdaftar. Yang baru-baru ni update dia akan bagi share kunci. Alamak, so bolehlah guna handphone Michael. So maknanya kalau saya bawa handphone, contohnya pernah saya terlupa bawa bag, tapi saya bawa handphone. So saya boleh masuk kereta, saya drive. Tapi saya tak sedar saya tak bawa bag. Kunci keretanya di dalam handphone juga. Saya boleh tunjuk, dia ada app dia. Ini adalah app dia. App dia kita boleh nampak lah berapa persen. Actually it's 91%, dia terbalik kan. 91%. And then kita boleh adjust semua dia punya temperature, heater. Ini bermakna kalau misalnya saya nak on heater before saya masuk dalam kereta pun boleh. Ataupun aircon pun boleh kan? Yes, aircon pun boleh. Okay, sebagai contoh, bila saya nak hantar anak saya pergi sekolah, kan sejuk pagi-pagi, saya tak naklah masuk tunggu sejuk nak kereta panas kan. So kita boleh bagi kereta tu warm up siap-siap. Kita boleh setkan time pukul berapa. Macam 7.30 saya akan naik kereta. So 7.30 make sure kereta dah panas di dalamnya. So ataupun dekat Malaysia lah, kereta tu dah sejuk di dalamnya. Tak payahlah kita nak kena panas buka tingkap dulu kan. Dia dah panaskan, dia dah sejukkan kereta tersebut. Oh, bercakap mengenai heater, dekat belakang kereta pun seat korang pun panas kan? Ya, setiap seat ada heaternya. Yang diorang boleh adjust setiap seat sendiri berapa temperature yang diorang nak. Hello korang. Tengok tiba-tiba jadi 21%. Betul lah kata Michael. So dia kalau kita bawa slow kan, dia akan jimat lah kan, elektrik kan. Bawa slow, dekat Malaysia tak slow lah. Ni 120 bawa. Ya, but still 120. Yes, exactly. Actually still laju. Still laju. 120, 120, 18 depends lah. But usually you bawa 160 and above. Hello. Saya look bonus ni. Tapi kat Germany kan memang boleh bawa more than 130. Suka hati korang lah. 200 ke, 220 ke, bawa lah. Kita pergi charge ya. So let's go, kita pergi charge. Hopefully ada charger kat sini. Situ kita pergi. See, ada charging station kat sana. Dan ada KFC. So bolehlah sambil makan, sambil kita charge. So ini dah sampai dah. Banyaknya orang. Ramai orang tengah charge. So kita boleh lihat lah, kalau Tesla charger dia lebih banyak lah. Tesla boleh guna, dia punya option dia lebih banyak lah kan. Dia boleh guna yang ni, dia boleh guna yang tu. So ini yang best ni kalau ada Tesla lah. So dia boleh lagi merata-rata untuk charge kereta. So kita kat sini, kita pakai app ni. So kita scan dia punya code dekat sini. Okay, tu code dia. Matahari kuat. Berat Noah sebab dia kiranya super charge jugalah, sebab dalam setengah jam mungkin cukup. Ya, dia tengah charging. Yes, lada dawa. So let's go makan now. Tadi dekat luar tu kita nampak banyak sangat kan Tesla. So actually Tesla lebih banyak advantage ke untuk having a electric car? What do you think? Dia lagi banyak charging point. So superchargers banyak dekat sini. Tapi prices still the same lah. Cuma dia lebih banyak option lah ya. Kita orang start nak beli electric car ni awal tahun ni lagi. Before Malaysia kita orang order kan. Ya, last year. Tapi sebab Tesla delivery dia sangat lambat, sangat lama, 6 months at least. Kita orang memerlukan kereta dah. Kita orang pun tak tahan dengan harga minyak. So sebab itulah sekali Michael ternampak pasal Polestar. Dan Michael pun start lah buat research pasal kereta tu kan. I memang suka design Polestar dah lama dah. Oh really? Ya. I tak tahu, sistem tak tahu pasal kereta. I memang daripada dulu dah lagi minat dan cakap bukan bestnya kalau dapat kereta tu. Jadi kalau nak ikutkan daripada segi harga, lebih kurang lah kan. Tapi macam kalau yang model Tesla yang suka tu lagi mahal kan, yang Model X memang mahal. Model X tu besar. Sebab kita orang fikir sebab kereta tu untuk saya nanti, saya jarang menggunakannya kan. Sebab itulah mereka cakap okay, dia choose Polestar. So for me, kisahlah kereta asalkan ada kereta kan. Kami mendapat kereta Polestar ni pun actually dijangka November sampai, tapi awal sampai Oktober, hujung Oktober sampai. Kira dari segi servis tip top. So
So jom kita tengok berapa persen tinggal. Berapa persen dah sekarang charge. Boleh tengok daripada handphone kan. Wow, dah 88% dah. Cepatnya. Cepat gila, kita orang tak habis lagi. Kita orang baru start makan. Second, This is very super charged. Kita tengoklah berapa harga dia nanti ya. Okay, inilah dalam belakang dia ni. Tapi kita orang banyak barang lah kan. Sebab bawa pergi ke rumah nenek dia dengan kek, hadiah, bagai, jaket. So, jom kita sambung jalan. So, berapa harga? Tadi isi hampir penuh, 20 euro lebih kurang. 19.67 euro 67 sen. Kita orang memang setting 90% paling maksimum yang boleh charge for daily punya lah. Kita orang memang set macam tu. Cuma semalam saja kita orang set ke 100 because kita nak travel jauh. And after that Michael memang buat setting just 90% maksimum. Sebab yang hujung persen tu selalunya paling mahal kan. Dia perlu lebih kuasa untuk tak sampai berbaloi lah. So macam tak berbaloi lah untuk charge sampai tak 100 untuk bateri. It's not good for the battery. Saya repeat apa benda semua I cakap. Okay, let's go. So, journey kita bersambung lagi 26 minit. So, sampai sana nanti akan jadi 70%. Weh, buat ni. Tiba-tiba tertarik I. Michael mencuba kelajuan. So 163 is max. 64 lah. Oh, it's 164. Oh, rasa terbang. Sis rasa terbang. You rasa macam goyang-goyang ke apa? Sedap je eh. Aku rasa very smooth. I rasa macam terbang. Michael tersengih-sengih sebab dia cuba memotong Tesla. Alah, dia give up. Tesla saja give up. Apa lah kita 50% Tesla tak adalah enemy ya. Jangan salah faham ya. Both powerful punya kereta lah ya. Nice car, both nice car yeah. Kita boleh tahu berapa banyak kita dah gunakan. So boleh macam plan lah kot budget driving macam mana ke macam mana tu. Yeah. So dia tunjuk lah kalau macam speed I bawa, okay, low consumption. I punya driving style low consumption. Air conditioning low consumption. So semua low. Kita bawa electric car ni kita jari fikir lagi jimat. Betul. Bukan nak jimat mana, still bawa laju juga 120 juga. Yeah. But still macam, but at least from there kita boleh nampak. Kalau kita bawa macam minyak punya, kita tak nampak berapa banyak kita dah gunakan, berapa banyak kita kena budget kan. Kita tak tahu. Ya, tapi yang ni kita boleh macam tahulah. Oh, macam ni selama ni aku guna kalau aku bawa macam ni. Kan. So, good plan and smart plan. So, daripada segi sound, dia pakai Harman Kardon punya speaker system kan. So memang high quality sound system. patutlah sedap bunyi dia. Cantik pun cuaca hari ini. So bila kita nampak yang teletubbies tu kicik angin tu, bermakna kampung Michael dah nak sampai. See, dah nampak dah kan? Wah, datang kat kawasan kampung you, cuaca best lah. Hebat hujan. So, dah nak sampai. Masuk. So, welcome to Rotmeersleben. So, di situ rumah ni saya dengan Michael pernah tinggal membesarkan Laila. Ingat tak? Video kami pernah cerita. Sinilah dia. Oh my god. Das sind die. Inilah kampung Michael. Das ist die Olbe. Außer das Haus da. Genau. Sungai ni kan. So wie Elbe. Da war ein Haus. Comel kampung ni sebenarnya. Banyak kenangan kan? Kan? Sangat banyak.
So mana rumah Oma Opa? Tu dia dekat depan sini. Dulu nenek Michael ni guru besar kindergarten. And Datuk Michael is contractor. So dah sampai. Tu dia dah suggest dah, dia kata better Stop in between. stop in between untuk charge. 3% bei Ankunft. Sebab akan sampai rumah 3%. So risiko. Kita tak nak take the risiko. So dia bagi cadangan kat mana nak isi elektrik. So dia Charge. kata sini ada free punya charger. Aha. So kita charge dekat mana yang one tu So dia kata 16 minutes untuk charge. Okay, let's go. So baru pukul 6 lebih, 6.30. Tapi tengoklah betapa gelap gulitanya. Macam pukul 9 malam kan. So 18% kita pun dah sampai kat tempatnya di Shell Recharge. Ya, sambil recharge kereta boleh minum kopi. Tu kalau simbol hijau tu maknanya dia tengah charging. Ni lagi murah pasal ni sendiri punya app tu yang ENBW tu. Yang ni you bayar macam mana? Sebab dia ada cara-cara berlainan kan? 48 cent 48 euro per kilowatt hour. Ya, tapi ini you guna app lah. So ini you pakai app, tapi kita ada juga yang pakai kad kan? Ada juga. Yang pakai kad tu memang masa kita beli kereta ni terus dah dapat kad. Masa first time saya dapat kereta ni, boleh pakaikan, kena guna kad ni atau boleh pakai? Atau kena guna kad ni? Boleh pakai sini juga. Tapi sebab app ni lagi murah. Oh, okey. Tapi kita memang dah dapat kad ni, boleh gunakan untuk charging. Maknanya kalau tak ada credit card ke apa benda kan boleh ni. Tapi macam kalau Sok Michael install app tu terus dia dah macam tarik duit tu lah terus kan. So apa kita nak buat sekarang? Tengok movie tu. Sementara menunggu kat dalam kereta, kita boleh tengok movie sebab dalam kereta ni ada built-in internet. You nak tengok cerita Alice in Borderland ke? Budak-budak kan? Mari kita tengok cerita Melayu Mat Kilau. Kita decide tengok The Lucas lah pula. Support our channel. The latest one, Michael belum tengok lagi. Oh, okey, berapa harga? Boleh nampak? Oh, dah 14 dah sekarang tarik. Ni harga per kilowatt hour. Ni dah berapa? Ni harga sekarang Sekarang berapa? dah 57% dah. Dalam 15 minutes. Wow. 57%. Oh, ini memang cepat gila. Dalam 15 minit je. 70%. Ni boleh tengok sini. Tapi kita tak boleh tengok movie bila nak berjalan. Jangan stop. So let's go now. Sambung ke rumah. Home sweet home menanti kami. Okay, ada soalan. Contohnya tiba-tiba I takut kan, kat mana next stop I nak pergi untuk charge. Macam I suka pakai navigation dalam situ. So bila you pakai yang screen ni, you nampak ni kita punya destinasi kan. Ya, balik rumah kan. Balik rumah. So tekan sini.
dan dia akan cari yang on the way. Charging station. Ni yang laju sangat. Ni yang laju sangat. Zeshnet is laju Ni ya. semua kalau tekan, dia akan navigate kita ke sana. Okay, ada senang lah berapa juga. minit? Memang dah built in, so Lepas easy. minit Selamat je. Home sweet home. So, sekarang kita dah sampai rumah. So, kita makan dinner simple je. Typical German dinner. Sucu. Sofia pun ada dekat sini. Dia dah habis training cheerleading dia. So, kesimpulan naik kereta electric car dengan jarak jauh dan pergi ke perjalanan jauh. Apa pendapat you? Kita orang rasa? It is possible. Ya, tak ada masalah langsung. Very easy actually. Dulu saya agak takut-takut jugalah. Sekarang ni memang obviously memang mampulah. So pergi ke rumah nenek dia yang jauh tu pun tak ada masalah. Kan? So tak perlu takut lah. Apatah lagi nak pergi ke rumah Cindy ke Naomi, kawan-kawan saya dekat sini kan. So memang tak ada masalah. Tadi apa? Berapa harga total untuk 500 km? 40 euro. 40 euro untuk 500 km. Kira dalam 8 euro untuk 100 km. Tapi kalau kita orang compare pakai minyak mesti dah more than 100 plus. Kan? More. Maybe dalam 100 dah. Kan? So kiranya setengah daripada tu. So kesimpulannya, kalau you diberi pilihan untuk beli kereta elektrik ataupun kereta biasa, you akan choose kereta apa? Kalau ikut I rasa I nak kereta biasa tu juga. What? Sebab kita ramai dan kita nak jalan jauh dan kita kena tarik trailer semua, so better untuk family pakai kereta biasa. Tapi macam untuk pergi macam you pergi ulang adik sana sini dalam city atau pergi macam jumpa kawan you, memang sesuai sangat pakai elektrik. Macam city traffic memang best. Daily commute untuk electric car is cheap, is convenient, comfortable, murah. Tapi macam family trip jauh-jauh dengan pakai trailer, I rasa tak sesuai. Tapi kalau macam family travelling jauh-jauh, and then macam nak, especially kalau macam nak tarik trailer, sesuai. Kalau maknanya dia bukan untuk heavy duty punya kereta heavy lah. duty tak Kan boleh. dia tak boleh tarik cable trailer. So, kalau dia tarik cable trailer akan lebih makan banyak bateri. Kan? So macam lama-lama tak sampailah kat mana tempat yang kita nak tuju tu sangat. Membazir masa dekat Ya, ni. so agak membazir masa kan. Orang macam nak pergi travel kau-kau jauh-jauh semua tu, nak buat road trip macam kita orang suka buat. Electric car tak adalah kita orang macam highly recommended lah. Tapi ianya sangat bagus untuk dalam daily punya car, city car kan. Ia ni sangat sana bagus. sini. Because environment friendly kan. So memang Sunyi, ya. murah dari segi maintenance, semua best. Memang betul-betul best. Memang kereta sesuai untuk masuk town, masuk city. Macam jauh-jauh sikit pada city pun boleh. Ya, sekali-sekala boleh lah kan. Tapi bukanlah macam Macam road tripping susah sikit. semua benda terpulang kepada individu yang bersesuaian dengan korang kan. Alright, thank you for watching. Hopefully info yang kita orang bagi pasal electric car dan review kami dapat memberi jawapan kepada sesiapa yang masih lagi berfikir macam is it convenient ke electric car ni? Is it boleh ke tidak, mampu ke tidak, bagus ke tak, berbaloi ke tidak dengan harga yang mahal. Yes, kita telah terangkan kan apa benda pro and cons semua. So semuanya terpulang kepada anda. Dan bagi kami, kereta ni sangat bersesuaian untuk saya. Satu lagi, lelaki-lelaki, kalau siapa suka, kereta ni memang sangat best untuk pick up. Memang Dia tadi tak habis-habis. puas hati lah. Siap tadi dekat traffic light ada kereta Audi besar. Alamak, aduh, tak boleh belah betul. Dia Orang tu macam macam nak racing tau. Kita orang macam nak Azza, tak payah nak nak race sekali kan. Dekat minyak je, jauh. Ketinggal shoe. Tapi saya tak rasa pun. Saya tak rasa pun yang macam Michael tekan minyak. Tiba-tiba asal dah jauh kita kan. Tak boleh lawan. Action lah sekejap member. Electric car tak boleh lawan. So electric car, kalau nak cakap pasal powerful, yes, electric car lebih laju lebih powerful kalau nak ikutkan. Yep. Alright, thank you for watching. Good night. Bye-bye. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.